رحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu pesuruhnya Allah. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Adadama wasi'ahu. Ilmullah dalam tiap-tiap kerlipan mata dan nafas yang keluar masuk, berbilang-bilanglah ilmu Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Memadalah Allah bagi kami, Tuhan sebagai wakil. Ni'mal maula, sebaik-baik pelindung. Wa ni'man nasir, dan sebaik-baik yang memberi pertolongan. Ya mu'allima Ibrahim, mal hikmata 'allimni. Wahai Tuhan yang mengalimkan Nabi Ibrahim dengan hikmah, maka alimkan kami. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Tuhanku, kepadamu maksud pengajianku, dan hanya keredaanmu yang aku tuntut. Tuhanku, kepadamu tujuan kehidupanku, dan hanya keredaanmu yang aku tuntut. Tuhanku, kepadamu maksud dan tujuanku, dan hanya keredaanmu yang aku tuntut. Karuniakanlah kepadaku kasih kepadamu dan mengenali dirimu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bermula segala puji dan kesyukuran dirafakkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbul Jalil, Tuhan yang terus-menerus memilih oleh dia dan memuliakan oleh dia kepada kita untuk hadir dalam suatu majlis ilmu, yang mudah-mudahan kehadiran kita yang sementara ini terus-menerus dicampakkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, terus-menerus dicampakkan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan terus-menerus diberi kepada kita kepahaman kepada ilmu, agar mudah-mudahan dengan pahamnya itu setiap amalan yang kita lakukan lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, tanpa nak memanjangkan mukaddimah, kita meneruskan pembacaan kitab risalah kita yang bertajuk Mustika Ajaib, pada menyatakan hukum dan kelebihan membaca Maulidin Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kita bersambung daripada muka surat. Siapa yang ada tanda? Muka surat mana? Oh, sudah.
tak bawa belaka. Ya, hari itu kita berhentilah dekat mana. Baik, kalau hamba tak salah, muka surat yang kelima. Deh. Baik, buka muka surat yang kelima. Bawah tu. Sebab dua kali dah, ni kali yang ketiga. Deh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi barakati ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Telah berkata musannif, tuan pengarang kitab ini yang bernama Asy-Syaikh Haji Abu Bakar bin Haji Hasan, dalam kitabnya yang bernama Mustika Ajaib, dengan katanya dan telah mengeluar, tengok bawah tu, dan telah mengeluar oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar. Tuan-tuan yang ada pen tambah sikit, Al-Asqalani. Al-Asqalani. Ibnu Hajar ada dua. Pertama, Ibnu Hajar Al-Haytami, pengarang kitab Fatawal Hadisiyah. Ada? Yang kedua, Ibnu Hajar Al-Asqalani, yang mengarang kitab Fathul Bari, syarah daripada Sahihul Bukhari. Baik. Jadi Ibnu Hajar yang dikendaki di sini, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Dan telah mengeluar oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani akan dalil beramal membaca kisah Maulidin Nabi itu, iaitu sabit pada sunnah. Jadi insyaAllah hari ini kita bersambung pula masuk kepada menyatakan dalil. Kalau orang tanya ada ke dalil menyatakan dia keharusan melakukan majlis Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, hamba ulang balik. Walaupun tuan-tuan satu golongan yang tak menolak majlis maulid Nabi, namun walau bagaimanapun, sesuatu amalan itu perlu kita fahami dengan ilmu. Jadi kalau orang tanya mana dalilnya, kita jawab. Dan telah mengeluar oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar akan dalil beramal membaca kisah maulidin Nabi itu, iaitu sabit pada sunnah. Dah? Sabit pada dalil daripada sunnah Nabi SAW. Dan iaitu barang yang tersebut, tulis barang tu hadis, barang itu tulis bawah tu hadis, hadis yang tersebut dalam Al-Bukhari dan Al-Muslim, bahawasanya Nabi SAW telah datang ke Madinah. Suatu hari Nabi pergi ke Madinah, maka berjumpa ia Nabi akan Yahudi-Yahudi yang berpuasa. Mereka itu Yahudi pada hari Ashura. 10 Muharram. Suatu hari Nabi pergi Madinah, Nabi jumpa puak-puak Yahudi sedang berpuasa pada tanggal 10 Muharram, yang kita panggil hari Ashura. Maka bertanya ia Nabi SAW akan mereka itu. Nabi tanya, sebab apa mu puasa pada hari ini? Maka berkata mereka itu Yahudi, iaitulah hari, hari Ashura tu, hari 10 Muharram tu, ditenggelamkan oleh Allah Ta'ala akan Fir'aun, dan diselamatkan ia Allah akan Musa, dan kami puasa akan dia hari kerana kesyukuran. Maka Nabi tanya, oh Yahudi, kenapa kamu puasa pada hari ni pada tanggal 10 Muharram? Maka berkata puak-puak Yahudi, kerana kami bergembira, kerana kami bersyukur, kerana kami berseronok pada hari ini ditenggelamkan Fir'aun dan diselamatkan Nabi kami Musa alaihi salam. Maka oleh kerana itu kami bergembira dengan melakukan ibadah puasa. Maka sabdanya Nabi SAW. Maka setelah Nabi mendengar jawapan puak-puak Yahudi itu, maka Nabi kata apa? Oh, kalau begitu, bermula kami terlebih aula dengan Musa daripada kamu. Tuan-tuan buka syarah Fathul Bari. Deh, ketika meriwayahkan hadis ini, dan ketika Fathul Bari, ketika Ibnu Hajar mensyarahkan hadis ini, dia mensyarahkan dengan begitu panjang. Dengan ringkas Ibnu Hajar kata apa? Daripada hadis ini memberi dalil keharusan kita membesarkan diri Nabi. Yang Nabi kata, wahai puak-puak Yahudi, kalau mu bergembira pada hari ini kerana Nabi Musa diselamatkan, aku ni pula lebih besar daripada Nabi Musa. Kerana apa? Datangnya Nabi Musa untuk golongan kamu, tapi datangnya aku rahmatan lil alamin. Satu. Yang kedua, pernah bersabda oleh Nabi SAW,
Kalaulah Musa berada di zaman aku, ma wasi'ahu illa tiba'i. Tiada meluasi akannya tempat, melainkan wajib juga diikut kepada aku. Jadi memberi dalil kepada hadis ini, Nabi kata apa? Kalau membesarkan Nabi kamu Musa, aku ni terlebih terlebih besar kamu kena muliakan, aku ni terlebih aula kamu kena muliakan. Itu dalil yang pertama. Satu. Dalil yang kedua. Mana dalil orang kata perlu kita besarkan hari Nabi beranak? Tengok. Dan telah dimimpikan Abu Lahab, bukan nampi itu. Dal mim mim. Ha dah tukar. Nah, silap tobak. Dan telah dimimpikan Abu Lahab, bapa saudara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang memimpi itu ialah setengah daripada ahli-ahlinya, kemudian daripada setahun daripada wafatnya Abu Lahab. Maka ditanya baginya, apa hal engkau Abu Lahab? Maka jawabnya Abu Lahab, aku dalam neraka, melainkan bahawa direngankan daripadaku pada tiap-tiap malam Isnin, dan aku isap air yang keluar antara dua jariku ini, kerana aku telah memerdekakan hambaku yang bernama Suwaibah ketika ia menyuka akan daku dengan diperanakkan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan memberi ia Suwaibah akan susunya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dalil yang kedua, sebelum kita nak cerahkan dengan kepahaman, hamba nak bawa dahulu tuan-tuan beberapa kaedah-kaedah usul fiqh. Macam mana ulama menjadikan mimpi sebagai dalil? Sedangkan kalau mimpi bagi Nabi merupakan wahyu, betul tak? Mimpi bagi ulama, mimpi bagi orang biasa ni tuan-tuan, boleh jadi betul, boleh jadi tidak. Jadi bagaimana mungkin ulama ni diambil mimpi ulama-ulama yang lain, ambil mimpi orang-orang yang lain, digunakan sebagai dalil bukan pada hukum? Sebab ni menceritakan min fadail a'mal, kelebihan kita buat maulid Nabi. Siapa nak buat tak ada masalah, siapa tak buat tak ada masalah. Cuma apa yang tuan-tuan perlu faham, macam mana ulama menggunakan mimpi, macam mana ulama beristidlal, macam mana ulama berhukum, mimpi ni kita boleh ambil untuk dimasukkan dalam kitab. Secara ringkasnya, hamba nak beri faham sekadar kita ni orang awam tuan-tuan, mana yang ada pen buku boleh tulis. Sebagaimana dijadikan diri Bukhari sebagai dalil. Ha, tulis. Sebagaimana dijadikan diri Bukhari sebagai dalil. Sebagaimana dijadikan diri Bukhari sebagai dalil. Apa ertinya ayat yang tuan-tuan tulis tu? Maknanya begini. Kebanyakan di antara kita, kita sekadar mengambil istifadah, mengambil ipadah, mengambil manfaat daripada apa yang telah diusahakan oleh Bukhari. Betul tidak? Bukhari mengaji banyak, Bukhari mengaji hadis, Bukhari kaji hadis dan sebagainya. Dan keluarlah daripada beliau ada kitab, ada hadis sahih, hadis tak sahih, hadis hasan dan sebagainya. Bermakna kita hari ini ambil manfaat daripada apa yang telah diusahi oleh Bukhari. Tapi afwan lakum, tak banyak di antara kita pada hari ini tuan-tuan ambil manfaat di atas diri Bukhari. Kerana apa? Bukhari ni kalau tuan-tuan mengaji ilmu hadis, hafalan beliau tak banyak. Hafalan beliau tak banyak. Imam Bukhari hafal berapa hadis? Siapa boleh jawab? Kitab free tak kena bayar. Allahumma salli ala Muhammad. Bukhari hafal berapa hadis? Hafal hari ini 600 hadis. Imam Muslim lagi banyak, 1,000,000 hadis. Dah? Imam Hanbali 1,000,000 hadis. Bukhari hafalan tak banyak, 600 ribu hadis. Cuma tuan-tuan, kenapa daripada 600 ribu hadis, kualiti beliau begitu hebat dan diangkat martabat Imamuna Al-Bukhari sebagai ranking yang pertama? Kerana ulama mengkaji cara beliau ambil hadis, cara beliau menghuraikan hadis, cara beliau proses hadis dan sebagainya. Secara ringkasnya, sebagaimana tuan-tuan maklum, perangai Bukhari ini macam mana? Tak tuan-tuan, Bukhari ini bukan macam kita. Kita hari ini, bila ustaz mengajar hadis, bila tok guru cerita kelebihan tu, kelebihan ni dan sebagainya, kita tanya tok guru, ustaz, hadis ni sahih ke tidak? Allahumma salli ala Muhammad, betul ke tak? Anak murid tanya tok guru. Kalau tuan-tuan kaji Bukhari,
perangai dia begini ke? Tak, tuan-tuan dah. Bukhari nak mengambil satu hadis, dia bukan tengok hadis tu sahih ke tak sahih. Tapi Bukhari mendahulukan wara' sebagai standard yang pertama. Tuan-tuan maklum dah kisah beliau. Ni dekat session 8 ni ada muhadis tak lagi? Contoh Bukhari datang kampung kita. Kita kata ada hujung kampung tu, dah ada lagi seorang muhadis yang tinggal, hafal lebih kurang 2-3 ribu hadis. Bukhari berjalan, baru nak sampai rumah muhadis tu, dia nampak muhadis tu masuk jamban kaki kanan. Contoh, Bukhari buat apa? Bukhari buat apa? Patah balik. Artinya, muhafal 1,000 hadis ke, muhafal 2,000 hadis ke, muhafal 5,000 hadis sekalipun, aku, kata Bukhari, tak akan belajar dengan kamu. Betul ke tak? Apa makna kepahaman daripada ini? Bermakna cara Bukhari mengambil dalil, mengambil hujah, mengambil nas, mengambil hadis, iaitu daripada wara'. Orang tu wara', baru aku mengaji. Kalau wara' tak ada, aku takkan mengaji. Artinya, daripada manhaj Bukhari ni tuan-tuan, setengah daripada mazhab-mazhab lain, di antaranya mazhab Maliki, dia ambil diri Bukhari, dia letak dalam kaedah usul fiqh. Dah? Bukan dia ambil apa yang telah Bukhari usahakan, diri Bukhari itu dia ambil letak dalam manhaj usul fiqh. Contoh dalam mazhab Maliki, kalau ada ulama, ada ustaz, ada tok guru cerita Quran hadis, Quran hadis, Quran hadis, sedap kita dengar. Tetapi kata Imam Malik, bila kamu nampak sekali je dia berbicara ketika itu tak pakai kepiah, maka kamu tolak seluruh kalamnya. Allahumma salli ala Muhammad. Baca usul fiqh dalam mazhab Malik. Sekali je nampak dia tak pakai kepiah, kata Imam Malik, kamu tolak seluruh kalamnya kerana tak ada wara'. Allahumma salli ala Muhammad. Kerana tak ada wara'. Jadi ringkas apa yang hamba nak sampaikan kepada tuan-tuan, begitulah juga ulama-ulama. Ulama tengok orang yang berbicara ni ada wara' ke tak. Kalau ada wara', kita akan ambil mimpi dia masuk dalam kitab. Orang ni ada wara' tak? Kalau ada wara', kita ambil mimpi dia masuk dalam kitab. Kerana wara' ni tuan-tuan satu perkara yang begitu besar. Ada? Sebagaimana tuan-tuan dah mengaji dah dengan hamba dahulu, deh, Nabi selama 40 tahun dizahirkan dengan akhlak, dizahirkan dengan maqam tasawuf, dizahirkan dengan makan wara'. Selama 40 tahun puak-puak kapi Quraisy nak simpan harta, simpan dengan Muhammad. Nak simpan rahsia, simpan dengan Muhammad. Nak minta pandangan, tanya Muhammad. Pada umur 30 tahun, tak jadi Nabi lagi, berlaku kekucaran dalam masalah nak meletak Hajarul Aswad. Dah, Nabi cerdik, bijaksana, menyelesaikan masalah. Orang kafir percaya tak? Percaya Nabi. Sebab apa? Wara'. Dah? Tapi bila sampai wahyu, menyebarkan musyahadah daripada Allah, puak-puak kapi kata apa? Ha, mula dah Muhammad nak buat agama baru. Ha, mula dah. Bermakna bila lidah terbahagi, terbeda dengan wara', puak-puak kapi Quraisy nampak kot lain dah. Faham mana ibarat? Habis. Ha, dah. Jadi secara ringkas, hamba nak ulang balik supaya tuan-tuan tak pening. Macam mana ulama' menggunakan mimpi sebagai dalil, bermakna sebagaimana ulama' menggunakan dalil Bukhari sebagai dalil. Ha, dah. Perangai Bukhari, macam mana diistimbatkan hukum, macam mana diistimbatkan hadis. Begitu juga ulama-ulama, kalau orang ni wara', kita ambil mimpi dia, bubuh dalam kitab. Baik, sambung. Jadi secara ringkasnya, dan telah dimimpikan Abu Lahab. Ada secara ringkas, satu hari setelah setahun Abu Lahab ni meninggal, maka kaum kerabah daripada Abu Lahab ni bermimpi. Dia tanya Abu Lahab, macam mana kamu? Abu Lahab jawab, seperti biasa aku dalam neraka, melainkan pada hari Isnin terpancar daripada jariku akan air, lalu aku berhisap akan dia. Ada? Abu Lahab daripada hari Selasa sampai hari Ahad tak boleh makan, tak boleh minum, kena azab. Melainkan masuk je waktu maghrib malam Isnin, dihentikan daripada azab, keluar daripada bilik penjara tu, terkeluarlah daripada dua jarinya akan air, lalu dia hisap. Ditanya macam mana boleh keluar air, maka berkata Abu Lahab, kerana dengan jari inilah aku pernah membebaskan Suwaibah. Ha, dah. Tuan-tuan maklum dah, Suwaibah tu ibu susu Nabi. Cuma kalau tuan-tuan baca kitab tarikh, macam mana Suwaibah ni boleh jadi ibu susu Nabi, sedangkan Suwaibah ni asalnya hamba Amdi. Mana boleh keluar rumah suka-suka hati?
Suwaibah ni asal hamba abdi kepada Abi Lahab. Bila mana satu hari Suwaibah menceritakan, "Ya Abi Lahab, wahai tuanku, my best friend Siti Aminah tu beranak, saya seronok sangat." Maka berkata Abi Lahab, "Ya Suwaibah, kalau kamu seronok sangat, aku merdekakan kamu pada hari ini. Allahumma salli ala Muhammad." Bila Suwaibah merdeka, berlari-lari anak ia ke atas rumahnya Nabi SAW dan menyusukan ia akan Nabi SAW. Rekas nak beri faham, oleh kerana Abi Lahab membebaskan Suwaibah pada hari digembirakan diperanakkannya Nabi SAW, maka Abi Lahab pun mendapat sedikit kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, sambung. Dan kata Syamsuddin Muhammad bin Nas, bermakna mimpi ni tuan-tuan, ulama-ulama yang lain pun dok bawa juga cerita yang sama. Dan kata Syamsuddin Muhammad bin Nas, "Idza kana hadza kafiran ja'a zammuh wa tabbat yadahu fil jahimi mukhalladan ata annahu fil yaumi ithnaini daiman yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmad faman zunnu bil 'abdi alladhi kana umruhu bi Ahmad masruran wa mata muwahhidan." Artinya, dan adalah makna ini syair, iaitu sebagaimana kata Ibnul Jauzi juga, iaitu apabila adanya Abu Lahab yang kafir, yang diturunkan ayat tabbat yada Abi Lahab watab, dengan mencela akan dia dan tiada ada cela yang lebih daripadanya, maka tiba-tiba dibalas akan dia dalam neraka, melainkan direngan akan azab daripadanya pada tiap-tiap malam Isnin, kerana sukanya diperanakkan akan Nabi SAW. Jadi kata Ibnul Jauzi, begitu juga dia menghuraikan bagaimana mungkin kita tidak membesarkan hari Nabi beranak, sedangkan Allah Ta'ala sendiri memuliakan Abi Lahab, yang walaupun Abi Lahab itu satu manusia yang dicela oleh Allah SWT, tetapi mendapat sedikit kemuliaan ketika digembirakan pada hari diperanakkannya Nabi SAW. Maka apatah lagi orang-orang Islam yang mengesakan Tuhan, lagi membuat kesukaan pada hari diperanakkan akan dia Nabi SAW, dan lagi memberi sedekah ia qadar yang sekuasa atasnya kerana kasihnya akan Nabi SAW. Demi umurku, kata Ibnul Jauzi, bahawa balasannya daripada Tuhan Rabbil Karim memasukkan ia, ia Allah, akan dia Abi Lahab dengan limpahnya dalam syurga. Jadi kesimpulan apa nak beri faham, kata Ibnul Jauzi, begitulah juga, hoi manusia, mu tak boleh fikir ke Abi Lahab yang Allah Ta'ala cela pun dimuliakan pada hari Nabi beranak, apatah lagi kita yang mengesakan Allah, yang kasih kepada Nabi SAW. Maka sayugia perlu kita membesarkan dan bergembira pada hari diperanakkan akan dia Nabi SAW. Habis. Dan kata Al-Hasanul Basri, berbarih. Dan kata Al-Hasanul Basri, aku sangat suka jikalau ada bagiku emas seperti Jabal Uhud, iaitu satu bukit yang ada dalam Madinah sekalipun, nescaya aku akan belanja akan dia kerana membaca maulidin Nabi SAW. Ni martabat para-para awliya, martabat orang yang kasih kepada Allah dan martabat orang yang percaya dengan rezeki. Kata Hasan Al-Basri, kalau Tuhan beri aku satu gunung daripada Jabal Uhud penuh dengan emas, aku akan habiskan semuanya untuk buat majlis maulid Nabi. Hamba cerita sikit pengalaman adik hamba waktu duduk di Syria selama 5 tahun. Waktu beliau di Syria, tuan-tuan, dia sempat mengaji dengan satu Syekh Arab yang tua dah, yang dah terlantar di atas katil hampir 10 tahun, kena strok. Ulama' ni, walaupun kena strok, beliau tak pernah meninggalkan amalan mingguan beliau. Tok guru ni, tiap-tiap hari Jumaat, dia akan panggil munsyid-munsyid. Dia akan panggil kumpulan-kumpulan qasidah, kumpulan-kumpulan syair yang masyhur di bumi Syria, untuk duduk di rumah beliau, baca maulid, baca qasidah, bermula jam 8 sampai pukul 12. Dan anak murid beliau ni, khadam dia, akan duduk di muka pintu. Siapa-siapa yang lalu depan rumah syekh ni,
Dia akan tahan, jemput masuk rumah Syekh, minum syair walaupun seteguk dua, dengar maulid Nabi, bersalam dengan Syekh, dan teruskan perjalanan. Allahumma salli ala Muhammad. Daripada sihat, walaupun sampai dah kena stroke, beliau tak pernah meninggalkan amalan membaca maulid Nabi. Ya, kadang-kadang kalau kita ziarah Tok Guru ni, ziarah Syekh ni, kita tengok Allah rasa tak tergamak tuan-tuan. Orang alim Allah Ta'ala uji dengan stroke. Tiba-tiba kita berdoa. Ya Allah, ya Tuhanku, engkau berilah kepulihan, kau pulihkanlah Syekh ni tuan. Dia kata apa? Hei, adakah engkau ingin mengeluarkan aku daripada syurga bahagiaku, masuk ke dalam neraka dukamu? Allahumma salli ala Muhammad. Dia cukup pantang kalau kita doa untuk kesihatan. Sebab dia sihat dah. Aku duduk dalam syurga. Kalau kita doa untuk kesihatan, doa untuk kebaikan kepada Syekh, hei, adakah engkau ingin mengeluarkan aku daripada syurga bahagiaku, masuk ke dalam neraka dukamu? Allahumma salli ala Muhammad. Habis. Sambung. Dan kata Al-Junaid Al-Baghdadi. Siapa hadir waktu membaca kisah maulidin Nabi SAW dan membesarkan ia Nabi SAW, maka sungguh berbahagialah ia dengan iman. Dah. Kata Junaid Al-Baghdadi, siapa yang hadir dalam majlis maulid Nabi, orang buat maulid dia pergi dan sebagainya, nescaya berbahagialah ia dengan iman. Tapi ingat, syarat nak berbahagia dengan ia dengan iman macam mana? Kalau tuan-tuan tengok pada buku surat yang keempat, telah dibaca sebelum daripada ini, di antara syarat-syaratnya, perlu kita amati. Kalau dengar berzanji tak faham, iman makin bertambah tak? Tak juga. Kalau dengar qasidah tak faham, iman makin bertambah tak? Deh, Habib Syekh datang tiap-tiap bulan, contoh setahun sekali datang buat program dan sebagainya, kita seronok bawa anak bini dan sebagainya. Tapi bila kita berqasidah, bila kita berburdah dan sebagainya, bila kita tak faham, bagaimana mungkin iman makin bertambah. Jadi syarat, kalau orang buat maulid, kalau tuan-tuan nak mencapai kepada apa yang dikatakan oleh Junaid Al-Baghdadi, iaitu pergi majlis maulid, iman makin bertambah. Pergi majlis maulid, iman makin bertambah. Di antara syarat-syaratnya, perlu kita amati. Sebagai contoh, jangan kata majlis maulidin Nabi SAW. Banyak benda-benda lain hamba boleh buktikan. Kalau tuan-tuan tak amati dengan tepat, bermakna iman makin tidak bertambah. Contoh masalah semayang. Dah? Kalau kita tidak mengamati kepahaman apa yang kita baca, iman tidak akan bertambah. Contoh zikrullah. Kalau kita tak akan mengamati daripada apa yang kita baca, iman tak akan bertambah. Sebagai contoh, hamba nak ulang sedikit apa yang telah kita bicarakan pada kuliah yang lalu. Hari tu whiteboard tak ada. Satu dua sahabat tuan-tuan di SMS hamba, dia minta tolong hurai balik. Sebab hari tu dia kata tak faham. Dah? Hamba kata tak faham tu normal. Kalau faham tu pelik. Allahumma salli ala Muhammad. Tak faham tu normal. Nama lagi kita orang yang belajar. Baik. Apa yang hamba nak kaitkan ialah dalil berbahagia dengan iman. Pergi majlis berzanji, dengar orang baca berzanji, dengar orang baca rawi. Jangan kata yang mendengar, yang baca pun tak faham, betul ke tak? Hamba tak kata siapa-siapa. Bila kita baca tak faham, mana mungkin berbahagia dengan iman. Sama juga zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau kita tak faham makna yang sebenarnya, jadi mana mungkin berbahagia dengan iman. Mana mungkin berzikir iman nak bertambah. Sebab tu tak sah pelik. Kenapa kita berzikir punya lama, iman makin tidak bertambah. Punca, bila mana kita tidak mengamati dan bila mana kita tidak memahami dengan sebaiknya. Sebagai contoh, hamba nak tanya balik. Hari tu telah kita huraikan. La ilaha illallah. Dah? Nak cerita zikir lain banyak, tapi ni zikir yang paling afdal, yang perlu kita belajar agar iman makin bertambah. Macam mana makna yang tuan-tuan faham? La ilaha illallah. Syekh. Oh, tanya selalu. Oh, siapa suruh duduk depan? Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Pada kuliah yang lalu, hamba dah hurai dah. Dah? Cuma bila mana tak ada whiteboard, tuan-tuan banyak kata tak faham. Jadi hari ni tak ada masalah. Yang penting mengaji bukan nak banyak.
Mengaji bukan nak khatam, kita mengaji nak faham. Bila mengaji faham ni tuan-tuan, mudah-mudahan amalan yang kita lakukan makin dipertingkatkan dan kaitan yang perlu kita faham, iman makin bertambah. Kerana tak dapat tidak, kalam musyahadah juga merupakan kalam untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Maka hamba tanya lagi sekali agar tuan-tuan mengaku dengan waraknya tuan-tuan, bila mana menyebut la ilaha illallah. Ada antara syarah ataupun antara makna yang paling tepat, iaitu tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Ada, jangan baca lagi tiada Tuhan melainkan Allah, yang tu betul. Tapi yang paling tepat, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Baik, bila sebut la ilaha illallah, kalau tuan-tuan tengok dalam bahasa Arab, tulisannya cuma begini, la ilaha illallah. Betul ke tidak? La ilaha illallah. Baik, cuma bila mana kita baca pula, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Dah 2-3 bulan lepas hamba kuliah di Kota Damansara, surau Al-Falah. Sama juga, habis-habis kuliah, satu hamba Allah angkat tangan. Dia kata, ustaz, tadi waktu mula-mula ustaz nak memulakan pengajian, saya dengar ustaz baca zikir, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Ha, dah? Bermakna, di sini juga, di mana-mana juga, kita baca dengan syarah begitu. Maka hamba Allah tanya, mana-mana datangnya ustaz syarah tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah? Sebab kalau tengok word Arabnya, la ilaha illa illallah. Betul ke tidak? Mana tambah yang dikatakan tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah? Oh, sudah. Siapa boleh syarah, angkat tangan. Tak ada. Dah? Siapa yang baru first time dengar syarah macam ni, angkat tangan. Oh, sudah. Ai, tak ada orang angkat ni belaka ni. Ha, baik, dah. Hamba nak ulang balik, ulang kaji balik. Macam mana boleh jadi la ilaha illallah kalau tengok word Arabnya tiada Tuhan melainkan Allah? Tapi bila mana kita syarah, bila kita translate, bila kita terjemah untuk kepahaman rohani dan kepahaman iman, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Baik. Bagi yang belajar bahasa Arab, kalau hamba salah, tolong perbetulkan. La yang tuan-tuan tengok pada la ilaha ni, nama-nama la ni dipanggil la linafi jinsin. Nama dia, la linafi jinsin. Dia menafikan segala jenis isim naki, nakirah. La ilaha, tak ada Tuhan, bukan. Istisna, melainkan Allah. Allah ni Tuhan. Baik. Jadi, apa dia la linafi jinsin? Apa kerjanya? Menasabkan isim, merafakkan khabar. Baik. Hamba syarah satu persatu. Apa dia nasab? Nasab tu makna baris atas. Apa makna rafak? Rafak ni makna baris depan. Jadi bermakna la linafi jinsin, bila dia datang, kerjanya mesti menasabkan isim, merafakkan khabar. Baik. Boleh jadi hamba baik sangka tuan-tuan tak tahu apa dia isim khabar. Kita syarah ikut orang putih. Isim ni apa dia? Dalam English dia panggil subject. Subject. Apa dia khabar? Dalam grammar dia panggil predicate. Predicate. Asas tata bahasa. Sebagaimana tuan-tuan maklum, al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wada'i. Syarat kalam, pertama sekali lafaz. Lafaz. Yang kedua, murakab tersusun. Yang ketiga, al-mufid memberi faham. Baru dia jadi kalam. Sebagai contoh, hamba kata Ali. Faham tak Ali? Oh, sudah. Faham ke tak Ali? Tak faham Ali apa? Dah. Subjeknya ada, predikatnya tak? Tak ada. Baik, hamba tambah predikat, Ali makan. Faham tak? Baru faham. Ali
Makan bermakna ali subjek, makan predikat, baru sempurna kalam. Kalau hamba sebut makan je, makan, faham tak? Predikatnya ada, tiba-tiba subjeknya tak, tak ada. Juga tak sempurna kalam. Al-kalam huwal lafzu, dia kena lafaz, murakab tersusun, al-mufid, beri faedah, beri faham. Barulah dia jadi kalam yang sempurna. Bermakna, jangan kata bahasa Arab dulu, dalam struktur grammar ke, tata bahasa Melayu ke, bila ada subjek dan predikat, baru sempurna kalam. Jelas ke tidak? Baik. Artinya, kalau tuan-tuan kembali kepada La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau kita buka La ilaha illallah, dah. La ni nafi jinsin. Ilah merupakan subjek dia. Apa dia subjek? A, isim. Kerja la menasabkan isim. Maka isim nasab dah. Bagi atas. Maka soalan hamba nak tanya tuan-tuan, mana khabar dia? Simple je soalan dia. Mana khabar dia? Ataupun soalan lain, subjeknya telah ada, mana predikatnya? Haji, cuba jawab. Nak kata Allahu predikat, tak sah. Sebab dia duduk selepas illa. Yang ni huruf istisna, yang ni jadi mustasna. Tak boleh jadi predikat. Hamba tanya kali yang kedua. La ilaha. La linafi jinsin. Ilaha isim. Mana predikat dia? Khosudah. Ada. Mana predikat dia? Predikat dia tak ada. Bila mana tak ada, wajib kena bawa datang. Kena takdirkan. Baik. Apa maksud ustaz benda tak ada kena bawa datang? Hamba nak bagi lagi contoh-contoh yang lain. Dalam Quran ni tuan-tuan, banyak benda ada tapi pada tulisan tak ada. Banyak benda yang ada tapi pada tulisan tak ada. Sebagai contoh, hari-hari tuan-tuan baca perkataan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mengaji bahasa Arab, kalau hamba salah tolong perbetulkan. Tengok dah. Dalam Al-Quran, mula-mula dengan Bismillah tak? Baik. Bismillah ni, ba dipanggil huruf apa? Ha, yang mengaji bahasa Arab, tolong menyampuk. Huruf jar. Dah? Huruf jar ada 9. Min ila an ala fi ruba bika bikali. Baik, yang tak mengaji bahasa Arab, hamba bantu. Huruf jar ni apa? Dipanggil kata hubung. Bila mana huruf jar ni kata hubung, dengar dah? Dia tidak boleh duduk sendiri, melainkan kena bersandar pada orang lain. Baru dia boleh jadi huruf jar. Kalau tak, dia tak boleh berdiri. Sebagai contoh, tiba-tiba je kita kata, dengan basikal. Faham tak? Usah kata, bismillah, hamba buat contoh lain. Dengan basikal. Faham tak? Hai, kalau faham, hamba tanya balik, faham kat mana? Hamba kata dengan basikal, faham tak? Tak faham, perkataan tidak memberi faham. Berhajat kepada muta'alab, tempat gantung cakap. Baik, kalau hamba cakap begini, saya datang dengan basikal. Faham tak? Baru sempurna. Bermakna dengan basikal, dia berkait dengan saya dah datang. Saya datang ni, boleh jadi ada, boleh jadi tak ada. Contoh, tuan-tuan tanya, ustaz datang dengan apa? Saya boleh jawab dengan dua wajah. Yang pertama saya jawab, saya datang dengan basikal. Ayat ni terlampau formal. Ustaz datang dengan apa? Dengan basikal. Faham tak? Faham sebab ada soal wal jawab. Ada soal dan jawab, baru sempurna kalam. Tapi kalau tiba-tiba je kata dengan basikal, tak faham, tersangkut lagi. Sama juga dengan bismillah. Sebab tu kalau tuan-tuan mengajilah apa-apa kitab-kitab, bila mana ulama' dia karang kitab, atas dia tulis bismillah, bawah tulis apa? Aku memulai karanganku ini. Ada bertolong dengan nama Allah. Bermakna sebelum bismillah ni, ada lagi perkataan yang lain. Itu yang hamba nak beri faham. Sebelum bismillah, ada perkataan yang lain. Dan perkataan ni, sama ada tulis ke,
tak tulis ke, tuan-tuan wajib percaya dia kena ada. Sebab bah ni tak boleh duduk seorang. Dia panggil jar asli, wajib berhajat kepada muta'alak. Apa muta'alak? Tempat gantung cakap. Kalau benda ni tak ada, huruf jar boleh goyang. Faham ke tak? Sebagai contoh begini. Hamba nak buktikan benda ni tak ada. Tapi ada. Tuan-tuan balik nanti, nak pakai slipper ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dah? Kita nak sarung slipper? Bismillahirrahmanirrahim. Apa word yang hilang? Oh, sudah. Haji. Apa word yang hilang? Benda tu ada tapi tuan-tuan tak sebut tapi faham dah. Ya? Air payah ni. Ha. Syekh. Ya, saya nak pakai slipper dengan nama Allah. Betul tak? Baru sempurna huruf jar, baru sempurna bismillah. Tapi tuan-tuan tak pernah cakap, aku nak pakai slipper dengan nama Allah ni. Pernah tak? Tak pernah pun. Tapi kita mafhum benda tu ada. Masuk kereta sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak? Apa word yang hilang, yang asalnya ada? Aku nak start kereta dengan nama Allah. Betul tak? Tuan-tuan tak pernah cakap aku nak start kereta. Tapi tuan-tuan faham benda tu ada. Jadi artinya, dia tak ada pada tulisan. Tapi pada kepahaman ada dah. Ada. Tu dipanggil huruf jar. Berhajat kepada muta'alak, tempat gantung cakap. Hamba ulang balik. Sebab tu ulama' kalau karang kitab, dia tulis atas bismillahirrahmanirrahim. Aku memulai mengarang kitabku ini. Bermakna dia syarah balik word yang hilang tu. Abtadi'u kitabi hadha. Contoh. Ada. Abtadi'u kitabi bismillahirrahmanirrahim. Aku mula mengarang kitab ini dengan nama Allah. Faham mana ibarat? Baik. Hamba nak bagi lagi contoh lain. Dalam Al-Quran, tulisan tak ada. Tapi benda tu ada. Dalam surah Wattini Wazzaitun. Ha, tuan-tuan boleh jawab dah. Last sekali Allah Ta'ala tanya. Alaysallahu bi ahkamil hakimin. Baju purple, cuba sambung. Oh, sudah. Hak lain duduk diam. Ha, dah. Tak apa, tak apa. Tak boleh jawab, tak apa. Minta maaf, hamba bukan nak malukan tuan-tuan dah. Pakat-pakat nak mengaji. Ha, hak baju belang. Macam nak tolong jawab je. Tengok dah. Kalau tuan-tuan tengok word Al-Quran, selepas alaysallahu bi ahkamil hakimin, tak ada ayat lain. Dia masuk dengan bismillah dan meneruskan dengan surah yang seterusnya. Betul ke tak? Tapi orang yang belajar ulumul Al-Quran, kena jawab apa? Bala wa ana ala dhalika minas syahidin. Dalam tulisan ada tak? Tak ada. Lafaz ada tak? Ada. Kena baca. Sunat baca. Dah? Tuhan tanya tu, alaysallahu bi ahkamil hakimin, bukankah aku ni sebaik-baik Tuhan yang memberi hukuman? Kita jawab, bala, ya, wa ana ala dhalika minasyahidin, dan aku daripada salah seorang yang menjadi saksi. Jadi apa yang hamba nak buktikan, dia tak ada pada tulisan, ada pada kepahaman. Dia tak ada pada tulisan, ada pada sebutan. Dia tak ada pada tulisan, ada pada syarahan. Fahaman ibarat? Sama juga masalah tadi. La ilaha illallah. La ni harfun la linafi jinsin. Ilaha isim ataupun subjek. Bila predikat tak ada, kena takdirkan. Maujudun. Yeah? Illallah. Maka yang ni lah merupakan khabar ataupun predikat. Tiada Tuhan itu yang maujud bihaqin dengan sebenarnya illallah. Ada pula di syarah ma'budun illallah. Ada pula di syarah maqsudun illallah. Ah, baik. Hari ni baru pecah segala masalah. Oh, patutlah ustaz. Selama ni Tok Imam nak start enjin, kami sambut. Afdhalul zikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Kita kata apa? Hayyun mawjud. La ilaha illallah. Kita jawab. Hayyun ma'bud tu. La ilaha illallah. Hayyun maqsud. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faham mana ibarat? Baik, kita jawab. Macam mana ustaz ada tiga syarah? Mawjud, ma'bud, maqsud. Jawabnya sesuai dengan maqam dan darajat. Sesuai dengan maqam dan darajat. Contoh dalil, suatu hari Nabi SAW
Dia berjalan. Seorang sahabat tahan. Ya Rasulullah, boleh hamba tanya soalan? Nabi kata, ala kulli hal, silakan. Ni, siapa yang perlu lebih aku kasih? Dah? Dia tanya 3 kali. Nabi jawab jawapan sama. Ummuka wa abuka. Mu kena kasih mak kamu, ayah kamu. Mak kamu, ayah kamu. Mak kamu, ayah kamu. Beredar sahabat tadi. Berjalan 4-5 langkah. Sahabat yang lain pula tahan. Tanya soalan yang sama. Soal sama tak? Jawapan sama tak? Tak. Ya Rasulullah, aku nak tanya soalan ni. Siapa yang perlu lebih aku kasih? Ha, dah? Nabi kata, Allahu wa Rasuluh. Dia tanya 3 kali, Nabi jawab jawapan yang sama 3 kali. Kenapa? Sebab Nabi tahu sahabat yang pertama tadi dengan mak bapak tak selesai lagi. Mau kena jaga adab dengan ayah ibu. Sahabat yang kedua, Nabi tahu dah dia akhlak dengan mak bapak selesai dah. Mau kena pertingkatkan makam kamu, jaga hubungan Allah dan Rasul. Soalan yang sama, jawapan sama tak? Tak. Ada soal yang sama, jawapan berbeza. Sama juga, kenapa ada maksud, kenapa ada ma'bud, kenapa ada maujud. Jadi kesimpulan, ini merupakan khabar yang tersembunyi. Apa dia khabar? Predikat yang tersembunyi. Agar untuk menyempurnakan maksud, la ilaha illallah. Sama juga contoh lain. Tuan-tuan baca ayat ni lama dah. La haula wala quwwata illa billah. Bermakna la haula. Ha, tiada daya, tiada upaya. Sempurna tak? Tak sempurna lagi. Sama syarahnya. La linafi jinsin. Haula isim ataupun subjek. Mana predikat dia? Kalau tak ada predikat, la tak boleh bekerja. Simple je. Kalau tak ada predikat, la tak boleh bekerja. Macam tadi lah, bismillah. Kalau tak ada muta'alab, ba tu tak boleh bekerja. Sebab dia huruf jar, kata hubung, dia mesti bergandingan. Contohlah, min ila an ala fi, dalam kubur. Tiba-tiba sebut dalam kubur. Faham tak? Bermakna tuan-tuan dan imijin, mesti ada ayat sebelum dalam kubur. Oh, Tok Imam masuk dalam kubur. Tok Bilal masuk dalam kubur. Contoh. Bermakna dalam kubur, huruf jar yang berhajat kepada muta'alak. Muta'alak tu walaupun ada, walaupun tak ada, tapi benda tu mesti ada. Jelas? Sama juga masalah ni. La harfun linafi jinsin. Haula isim ataupun subjek. Mana predikatnya? Mahzuf, kena takdir, kena bawa datang. Tu yang ulama syarah ala maksiatin. Deh, jumlah ni jadi khabar bagi la. Jumlah ni jadi predikat bagi la. Wala quwata ala ta'atin. Jawab dia illa billahi. Artinya tiada daya upaya untuk lari dari maksiat. Tu yang ulama-ulama baca, ha, barulah tahu jadi macam mana. Wala quwata, dan tak ada kekuatan. Tak ada kekuatan apa? Ala ta'atin, untuk melakukan ta'at. Illa billah, melainkan dengan kehendaknya Allah, dengan pertolongannya Allah, dengan rahmatnya Allah. Ba ni dalam ilmu balaghah dipanggil ba sababiyah. Ba sababiyah, dengan asbabnya Allah. Ha, dah? Dengan tolongnya Allah, dengan inayahnya Allah, dengan rahmatnya Allah. Faham mana ibarat? Jadi ringkasan, kita mengaji kitab Kelebihan Mustika Ajaib bab bicara maulid Nabi, macam mana nak berbahagia dengan iman, kita memahami tiap-tiap perkara itu dengan tepat. Sama juga berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Biar pahami makna dengan tepat. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Wallahu alam. Tak faham tanya, tak tanya faham. Ha, soalan. Baik, kalau tak ada soalan, kita sambung sikit lagi. Ha, dah, tak faham, sat lagi belakang tanya pula. Dan kata Al-Junan Al-Baghdadi, siapa hadir waktu membaca kisah Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan besar akan dia Nabi sallallahu alaihi wasallam,
maka sungguh berbahagialah ia dengan iman. Hamba ulang balik. Macam mana orang buat maulid nak berbahagia, iman makin bertambah? Syaratnya al-fahmu, faham. Mengamati apa yang dibaca. Barulah tahu sifat Nabi, akhlak Nabi, perangai Nabi, cara Nabi, duduk Nabi. Baik. Kata Ma'ruf Al-Qarqi, barang siapa mensediakan kerana membaca kisah maulidin Nabi SAW akan makanan, serta mengumpul ia akan saudara-saudara, dan memasang ia akan pelita, dan memakai ia dengan pakaian yang baharu, yang molek-molek, serta memakai akan bau-bauan kerana membesarkan bagi diperanakkan akan dia Nabi SAW, nescaya dikumpul oleh Allah Ta'ala akan dia pada hari kiamah, serta puak-puak yang pertama daripada segala Nabi-Nabi. Baik. Bab yang seterusnya, yang kita akan berhenti pada hari ini, dan kita akan bersambung pada kuliah yang akan datang. Seterusnya, tuan-tuan, Syekh Abu Bakar ni pula akan bawa kepada kita kelebihan-kelebihan orang buat maulid Nabi di rumah. Ini juga satu perubahan yang hamba nak bawa kepada tuan-tuan kalau Allah Ta'ala beri rahmat. Kerana pengalaman hamba mengaji pondok di Malaysia, mengaji pondok di Petani, mengaji pondok di Aceh, kita melihat suasana yang berbeza. Di Malaysia khususnya, kebiasaan kalau orang buat majlis maulid Nabi, jarang sangat buat di rumah-rumah. Betul tak? Kita akan buat di dewan, buat di masjid, buat di surau, buat di padang dan sebagainya. Di Petani, majlis besar-besaran ada juga. Tetapi yang paling meriah iaitu tiap-tiap malam buat di rumah masing-masing. Sebab tu pengalaman hamba duduk di Petani, duduk di Aceh, kami budak-budak pondok menamakan 2 bulan, Rabiul Awal dan Rabiul Sani, sebagai bulan keduri. Allahumma salli ala Muhammad. Mana tidaknya, tiap-tiap malam penuh dengan jemputan majlis maulid Nabi SAW. Malam ni rumah ni, malam besok rumah Tok Bilal, malam lusa rumah Tok Imam, malam tulak rumah Tok Siap. Tiap-tiap malam ada jemputan. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, begitu juga. Kadang-kadang bila kita tak faham kelebihan, bila kita tak faham khasiat, bila kita tak faham apa yang Tuhan nak beri kepada orang yang buat majlis maulid Nabi di rumah, kadang-kadang kita tak terpanggil nak buat di rumah. Sedangkan takbir raya boleh pula pergi ke rumah-rumah, betul tak? Balik 3-4 pagi, singgah rumah takbir, singgah rumah takbir dan sebagainya. Kenapa tak boleh menghidupkan majlis maulid Nabi di rumah masing-masing? Jadi insyaAllah kita berhenti pada perkataan dan kata Ma'ruf Al-Qarqi. Pada kuliah yang akan datang, tuan-tuan akan diperterjemahkan dan akan dibentangkan dengan beberapa kelebihan-kelebihan tatkala dilakukan majlis maulid Nabi di rumah masing-masing. Wallahu a'lam. Tak faham tanya, tak tanya faham. Tanda. Nanti kuliah akan datang, duk ulang lagi. Tak khatam-khatam juga. Bukan salah apa, salah tuan-tuan tak tanda. Allahumma salli ala Muhammad. Baik, soalan. Sila. Yep. Alah, untuk bacaan tidak. Untuk bacaan tidak. Dan benda tu ada kepada kepahaman. Macam tadilah, tuan-tuan tak akan kata, aku nak start kereta dengan nama Allah. Betul tak? Tuan-tuan tak akan kata begitu, hamba yakin. Tapi kita faham, bismillah itu bergantung dengan perkataan yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Maknanya apa? Aku nak makan dengan nama Allah, dengan kebesaran Allah. Tuan-tuan takkan cakap, aku nak makan dengan nama Allah ni. Tak payah. Tak payah kita zahirkan pada perkataan, kerana benda tu ada pada kepahaman. Bismillahirrahmanirrahim. Pahaman ibarat? Bismillahirrahmanirrahim. Tak payah kita zahirkan kepada lafaz. Jelas? Wallahu'alam. Soalan yang lain. Yep.
Maksud tuan nak tambah di mana tu? Ha ha. Baik. Pertama, lafaz ialah lafaz yang sempurna. Dan walaupun wajah astagfirullah ni banyak, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim allazi la ilaha illahu wal hayyul qayyum wa atubu ilaih dasbah sebagainya. Ziyadah yang di belakang tu tuan-tuan dah maklum dah. Nabi membawa kepada kita pelbagai lagi contoh-contoh yang lain. Cuma kepahaman tu selagi mana tak lari daripada kepahaman yang asal, maka sayugia hadirkanlah pada hati. Faham makna ibarat? Sebagai contoh masalah begini. Kan Imam Ghazali mengajar kepada kita tata cara akhlak ataupun ilmu tasawuf dalam nak mengambil wuduk. Ha dah. Waktu basuh muka, Allahumma bayyid wajhi, ya Allah kau putihkan wajahku sebagaimana kau putihkan wajah mereka, contoh. Basuhan yang ketiga, basuhan pertama niat. Basuhan kedua, kau putihkan wajahku. Basuhan yang ketiga, ya Allah jangan kau hitamkan wajahku sebagaimana kau hitamkan wajah mereka di padang mahsyar. Dah. Pengalaman hamba waktu mengaji di Petani dengan Tok Syekh Fakir Daud. Hamba tertanya soalan, kata baba, kalau kami tak hafal doa ni, kalau kami nak bawa doa-doa yang lain boleh tak? Contoh. Ha dah. Baba kata tak ada masalah. Selagi mana tidak terkeluar daripada kepahaman yang asal. Ha dah. Itu yang hamba tambah bila basuh muka, ya Allah, kau buka hijab di atas wajahku sebagaimana kau buka hijab wajah-wajah mereka. Ha dah. Kita minta kepada Allah dan sebagainya waktu kita mengambil wuduk. Basuh tangan, Imam Ghazali ajar kita, ya Allah, kau turunkan kitab amalanku di tangan yang kanan sebagaimana kau turunkan kitab-kitab mereka. Dah. Hamba tanya baba, kalau tambah lagi boleh tak? Ya Allah, kau pelihara tanganku daripada melakukan maksiat. Ya Allah, kau pelihara tanganku daripada melakukan kezaliman. Waktu basuh tangan kiri, ya Allah, ha, begini-begini contoh. Bermakna tambahan itu ialah kepahaman bagi hati yang asalkan tak lari daripada perkara yang asal. Faham makna ibarat? Wallahu alam. Habis. Soalan yang lain. Ha, sila. Ha-ha. Masya Allah. Ha-ha. Masya Allah. Masya Allah tak ada predikat. Ma itu huruf na? Huruf apa? Ma barang yang. Sya'a fi'il madi. Ma. Ma. Ada? Sya'al Allah. Baik. Ma dipanggil isim ah. Isim mausul, mausul mustarik. Ma perkara. Sya'a fi'il madi. Fi'il madi, orang putih kata apa? Plural, plural. Verb. Verb. Kata perbuatan, verb. Ada? Minta maaf dah, kita tak mengaji orang putih. Allahumma salli ala Muhammad. Sya'a ni fi'il madi. Dah? Sya'a verb, kata perbuatan. Barang yang dikehendaki oleh Allah. Yang ni fa'il dia. Apa dia fa'il? Sudah. Yang membuat. Ha, tahu dah. Kalau English kata apa? Oh, sudah. Ha, saya faham sudahlah dah. Maknanya begini. Yang ni sempurna dah. Ma perkara. Mausul mustarik. Sya'a fa'il madi. Allahu fa'il dia. Tiap-tiap barang yang dikendaki oleh Allah. Masya Allah. Benda yang Tuhan ada kan. Ha, baik. Itu yang tambah. Masya Allahu kan. Wa ma lam yasha' lam yakun. Ha, orang mengaji ilmu tasawuf. Masya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. Tiap-tiap perkara yang dikehendaki oleh Allah kana, adalah ia. Dah, nescaya Allah Taala akan mengadakan akan dia. Masya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. Faham makna ibarat? Wallahu alam. Baik. Hamba ulang balik. Ma mausul mustarik, masya'allah sya'a verb ataupun fi'il madi. Sempurna dah kalam ni. Tiap-tiap barang yang dikehendaki oleh Allah ni jawab dia. Kana, nescaya adalah ia. Ha, dah? Jadi yang soalan tadi, dia bukan berhajat kepada subjek dan predikat. Nak sempurnakan kalam ni, berhajat pula kepada jawab. Tiap-tiap barang yang dikendaki oleh Allah, kana, adalah ia. Mesti ada. Wa ma lam yasha' lam yakun. Dan tiap-tiap barang yang tidak dikendaki oleh Allah, lam yakun, takkan sekali-kali ada. Faham makna ibarat? Wallahu'alam. Jadi, tambah ni sikit. Bukan tambah pada lafaz.
Walaupun pada setengah riwayat yang lain ada masya-Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Tapi kalau tuan-tuan nak baca masya-Allahu kan pun boleh. Tiap-tiap barang yang dikehendaki oleh Allah kana, nescaya pasti akan ada. Jelas? Wallahu alam. Ha, dah habis. Soalan lain? Ha, tak ada soalan dah. Baik. Jadi sekiranya tak ada soalan, madai pertemuan kita pada pagi ini, mana yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mana yang tak baik itu datang daripada kelemahan hamba sendiri. Insya-Allah kita bersambung pada kuliah yang akan datang pada menceritakan kelebihan-kelebihan diadakan majlis Maulid Nabi di rumah masing-masing. Mudah-mudahan kita cuba lakukan perubahan sedikit demi sedikit, sebab bila buat majlis Maulid Nabi di rumah ni tuan-tuan, banyak kelebihan. Dalam kitab yang lain berkata Ma'ruf Al-Qarqi, sekurang-kurang dicampak kepada rumah itu akan 40 kelebihan, sekurang-kurang, banyak sangat. Ha, dah. Jadi insya-Allah kita akan baca pada kuliah yang akan datang. Jadi seperti biasa, tuan-tuan yang ambil kitab ni bawa balik. Tak ada cas yang hamba minta, hamba sedekah dan hadiah. Apa mana sedekah? Bagi tuan-tuan yang tak mampu nak beli kitab, hamba sedekah. Bagi tuan-tuan yang berduit, mampu beli kitab, hamba tak minta duit, hamba hadiah. Baru jadi ibadat. Macam korban. Ingat, jangan sebut sedekah. Dah? Sebab orang kaya pun kena dapat duit korban. Aku sedekah dan hadiah korban. Faham mana ibarat? Barulah dapat pahala. Ha, jadi hamba ulang balik, hamba sedekah dan hadiah kepada tuan-tuan. Cuma kalau tuan-tuan nak sedekah balik, nak hadiah balik untuk pondok hamba, ahlan wa sahlan, hamba ucapkan. Kerana apa tuan-tuan? Alhamdulillah, pondok hamba di Subang Bistari ini budak-budak makin bertambah. Dan baru-baru ni sebulan lepas, hamba tambah lagi satu floor. Hamba minta tuan-tuan pakat-pakat datang ziarah. Dah? Ziarah pondok tak rugi pun, sekurang-kurangnya dapat ilmu. Hari itu hamba sewa tingkat pertama dan tingkat yang kedua. Tahun ni budak-budak makin bertambah, hamba sewa lagi floor yang sebelah. Hari itu bayar deposit RM7,000, buat partition RM5,000 lebih, buat bilik air, wiring semua dekat RM6,000. Dah habis dekat RM18,000. Ha, dah? Cuma ada beberapa perkara-perkara yang kurang. Yang ni kalau tuan-tuan nak tambah, hamba alu-alukan. Hamba minta tiga je. Yang pertama katil double decker, yang kedua kipas, yang ketiga loker. Deh, nak bagi duit pun tak apa, nak hantar barang pun tak apa. Datang ziarah pondok, mudah-mudahan tengok apa yang kurang. Hamba minta tiga je. Pertama, katil double decker. Yang kedua, kipas. Bukan kipas berdiri, kipas dinding. Pengalaman hamba, kipas berdiri ni cepat rosak. Deh, budak-budak hangkut bawa sana, bawa sini dan sebagainya. Yang ketiga, loker. Dan cuma hamba nak buka juga bagi tuan-tuan yang ada adik-beradik, anak-beranak, saudara-mara, sepupu, sepapat dan sebagainya. Kalau nak mengaji pondok, hamba bukan tahfiz, hamba buat pengajar kitab dan bahasa Arab. Masih lagi terbuka kepada beberapa tempat-tempat yang kosong. Dah tak banyak, lebih kurang 4-5 kosongan lagi. Sebab tahun ni cukup 40 orang, nak tutup pintu dah. Ha, dah. Tak sih jaga banyak-banyak, tak mampu. Allahumma salli ala Muhammad. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu wasyajaru yasjudan la tuharrik bihi lisanaka lita'jalabih inna 'alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna 'alaina bayanahu bal huwa qur'anun majid fi lawhim mahfuz sanuqri'uka fala tansa. Ya Allah, apa-apa yang kami dengar janganlah engkau lupakan. Ya Allah, apa-apa yang kami ulang janganlah engkau lupakan. Ya Allah, apa-apa yang kami tulis janganlah engkau lupakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sirri hayatil wujudi wa sababil a'zami likulli mawjudin salatan tuhafizuna bihal quran wa tufahimuna bihal ayat wa tahfazuna biha su'al gawli wal amali wal niyat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala.